Baik, kembali bersama kami dalam hmm. Sabah pagi Malaysia dan secara langsung sebentar nanti kita akan bawakan uh, tetamu kita yang istimewa untuk membincangkan isu-isu berkaitan belia dan sukan. Ah, ya banyak sebenarnya isu berkaitan dengan belia dan sukan yang perlu kita bicarakan. Apatah lagi belia ini banyak kategorinya, banyak kelompok belia. Awal, belia pertengahan, belia berjaya, belia, belia sepanjang hayat. Belia <laughs> <laughs> sama, belia sepanjang hayat. Ah, belia berjaya pun yang belia berkahwin, belia yang solo nampak promosi di situ ah kita nak terus saja bersama dengan tetamu kita di studio Berjiwa Belia kita hari ini sama pula pakaian warnanya dengan kita YB ada ahli assalamualaikum salam Shafika Terence terima kasih kepada hmm. tetamu kami YB macam mana kategori-kategori belia tadi nak nak Saya ditambah kategori baikkan belia ada anak dua Buk. untunglah untunglah iyalah stapulah baik kami kami sun Muka kiriman dia YB kita ingin tahu apakah isu-isu uh, berbangkit yang sedang dipantau oleh kementerian yang akan diberi tumpuan khas dalam pentadbiran yang berhormat dan juga yang berhormat menteri itu sekali um, kalau kita sebut pasal KBS eh? mm -hmm. uh, kementerian belia dan sukan mm. jadi dia akan ada dua um, sektor yang paling utamalah belia ibaratnya adalah pembangunan belia. Mm -hmm. sama ada kepimpinan Maupun isu-isu yang terkait dengan persekitaran belia tersebut dalam soal mereka nak memenuhi potensi ah mm -hmm. diri masing-masing. Dan kemudian sukan pembangunan sukan kita masuk kepada tentu sekali dalam nak mencapai prestasi terbaik pasukan negara. Mm -hmm. dan juga suka-suka kaum -suka bumi. Mm -hmm. Dalam pentadbiran yang kali ini tentu sekali kita melihat kepada isu yang diperlukan juga. Kita boleh cakap tentang soal kepimpinan belia. Mm -hmm. Kita boleh cakap tentang soal... Uh, ...nak memastikan prestasi sukan... ...kita berada pada tahap yang terbaik. Yeah. Tapi ada juga isu-isu penting. Contohnya adalah soal ekonomi belia. Mm -hmm. um, dan bukan soal hanya membuka peluang keusahawanan ...dan sebagainya program-program sebegini. Mm -hmm. Tapi bagaimana kita uh, bagi tumpuan kepada masalah sebenar. Mm -hmm. uh, contohnya, um, um, sara hidup... Um, sempangannya masa depan hmm. dan uh, tajuk antara paling utama yang dibawa oleh kementerian kali ini menerusi um, uh, kalau sebelum ni amanat oleh YB menteri hanya you uh, soal beli muflis yang mana kita nak lihat uh, jalan keluar daripada permasalahan yang hmm. yang agak membelenggu uh, golongan beli hari ini, hmm. Hmm. ini antara perkara-perkara yang kita lihat ya yeah. uh, Sebelum kita masuk ke belia, hmm. kita uh, juga ingin beri tumpuan sedikit kepada sukan sure. uh, yang berhormat. Prestasi atlet kebangsaan kita, hmm. uh, ada yang memberangsangkan, ada yang kurang memberangsangkan, sure. ada yang turun naik. Bagaimana untuk Kementerian belia dan sukan memastikan bahawa kejayaan atlet di uh, dalam sukan-sukan yang kita beri tumpuan itu setiasa terjamin dan kita mampu untuk uh, meraih kejayaan dan perbelanjaan yang kita ketengahkan untuk atlet-atlet berkenaan -atlet hmm. akan membawa pulangan? Dia sebut perbelanjaan maksudnya. <laughs> uh, okay. Tentang soal uh, untuk kita lihat uh, bila sukan, eh, mm -hmm. pertama kita harus tahu skop kementerian itu sendiri ini um, kadang-kadang ada sedikit salah hmm. faham bukanlah kita nak membetulkan ataupun nak lari daripada mana-mana ke tanggungjawab tapi contohnya macam dia, dia kena tahu bahawa sukan ini selalu independen sebenarnya hmm. Hmm. pembangunan sukan itu orang sukan yang tahu hmm. dia bukan semata-mata uh, melihat daripada kementerian tapi kita ada MSN Malaysia Sukan Negara yeah. kita ada ISN Institut Sukan Negara yang mana kedua-dua ini jadi pilar utama hmm. pada pembangunan sukan dan prestasi kita punya atlet ...sebenarnya baik. Hmm. Kita ada world class athletes. Yeah. Um, Jadi, dua hari kan. lepas... Uh, ...Anugerah Sukan Negara 2021... Yeah. ...ini berdasarkan pada terutama yang... pencapaian ketika Olimpik dan Paralimpik. Um, <coughs> kita boleh tengok kita... ...Paralimpik terutama hmm. sekali bawa balik... ...gold medal. Dah lah, berat dan... Uh, ...banyak lagi acara-acara lain. Mm -hmm. Kemudian juga dalam Sukan Olimpik... ...kita bukannya asing daripada podium. Uh, pingat perak, pingat hmm. angsa dan sebagainya itu sentiasa akan ada. Uh, tinggal lagi sekarang kita melihat kepada uh, sukan ini juga ada persaingan. Kita tak boleh cakap uh, turun naik prestasi atlet kita di peringkat terutama antarabangsa itu adalah kerana kelemahan atlet dan sebagainya. Ini soal persaingan. Perti hmm. kata lain, pada waktu tersebut hmm. um, lawannya sedang buat yang sedikit lebih baik. Jadi tugasnya adalah bagaimana nak capai prestasi yang, yang macam ini kita nak mengatasi prestasi pesaing kita. Hmm. Dan itu memerlukan kerja keras dan saya boleh katakan kita harus puji terutama atlet-atlet yeah. kita. Um saya ambil contoh sedikit contoh macam Dato' Azizul yang baru diangkat sebagai olahragawan hmm. negara 2021 hmm. 2022 kita tak ada lagi. Um dia terlibat dengan yeah, um ya selepas daripada prestasi baik yang ditunjukkan kemudian kita boleh tengok dia jadi rawat, menerima rawatan berkait dengan jantung dan sebagainya. Tapi sekarang dia dah sudah recovery dia sangat cepat yang mana sekarang dia sudah pun berada pada tahap terbaik dia ketika hmm. dia menang uh, pingat perak di Tokyo. Yeah. Okay. Dan seterusnya kita boleh tengok juga prestasi-prestasi pasukan-pasukan kita yang lain. Hmm. Sepak, hoki dan sebagainya. Walaupun Uh, mungkin tertunda kemenangan kita tapi hmm. sebenarnya performance yang mereka tunjuk maksudnya kita masih uh, tidak ketinggalan pun prestasi kita apabila pasukan-pasukan lain negara-negara lain juga sedang me me melakukan banyak hmm. dan ada sedikit uh, uh, disadvantage ya, terutama berdepan dengan pandemik dua hmm. tahun yang mana kita tidak dapat um, Ruang untuk training. Ini handles Ini cabaran-cabaran yang dihadapi oleh atlet. Hmm. atlet. Sekarang, kita sudah berada dalam ruang yang lebih meyakinkan. Hmm. Uh, training dan sebagainya dah bermula dengan lebih baik. Hmm. ISN, MSN uh, dah boleh masuk full gear. Hmm. Uh, SEA Games, Asia Games dan seterusnya Olimpik uh, tahun depan. Kita harap dapat tengok. Kita nantikan ya. sasaran pingat oleh pihak kerajaan. Ya betul. Tapi itulah menyentuh mengenai ruang dan peluang. Ini yang sebenarnya hmm. yang membelenggu anak-anak muda sekarang ya. ini. Kerana contoh macam KBS, KBS memberikan banyak program dan juga inisiatif kepada anak-anak hmm. muda ini. Akan tetapi berbalik kepada saya katakan awal tadi, beliau ini kelompoknya besar awal pertengahan yang dah berjaya hmm. dah berjaya ada anak pula itu yang perlu kita fikirkan kerana kita tidak boleh bagi pukul rata sama rata hmm. inisiatif itu akhirnya ianya hanya memanfaatkan sesetengah pihak ataupun sesetengah kelompok jadi bagaimana sebenarnya KBS melihat kepada perkara ini dia punya stakeholders 15.1 juta orang ya. separuh daripada separuh daripada, separuh. daripada hmm. populasi eh hampir separuh daripada populasi um, dan uh, Tumpuannya berbeza-beza. Hmm. Ada yang beri tumpuan kepada soal pembangunan kejaya, hmm. ada yang soal pendidikan, hmm. ada yang soal kesawanan, ada yang masih tersangkut dalam soal survival, hmm. um, sukan dan sebagainya of course. Uh, jadi <coughs> kita kena lihat kepada uh, tanggungjawab dan skop kementerian itu sebenarnya agak meluas. Yeah. Saya ambil contoh dalam, uh, saya suka ambil pengalaman lah eh, sebab mm. we, I think the best uh, way to learn would be from experience. Yeah dua uh, seminggu yang lepas ya seminggu yang lepas kita ada majlis perundingan belia negara hmm. ini um, majlis perundingan paling tinggi yang melibatkan majlis belia negara dan Majlis belia Malaysia dan juga uh, semua wakil-wakil hmm. uh, daripada kerajaan kalau tak ada Um, malah eksko-eksko uh, sukan dan belia negeri juga uh, mm -hmm. maksudnya um, itu adalah ruang di mana kita dapat eksplor masalah-masalah yang mem membelegu golongan belia dan eksplor juga solusi terhadap masalah tersebut mm. um, menggunakan kacamata belia mm -hmm. sendiri belia akan wakil-wakil uh, belia ini dia akan um, dia akan berujah dia akan berbahas dia akan usulkan um, apa perkara yang dilihat sebagai perlu untuk diperhatian perhatian oleh kerajaan dan bila saya duduk di, di bahagian um, kata di atas um, sebaris dengan pengerusi, uh, jadi saya lihat bila kita tengok semua kementerian mm -hmm. daripada kesihatan, pendidikan, um, komunikasi digital, yes. semua ada. Di. Mm -hmm. uh, jadi kita nampak sebenarnya bukan jangan hanya lihat belia dan sukan itu pada yang macam kita faham. <laughs> belia, sukan. Mm. Kita kena cuba cari juga kita cuma kita akan tengok bahawa semua isu yang berlaku dalam negara ni hmm. ekonomi hmm. Uh, politik dan semuanya, semua terkait dengan belia betul hmm. hmm. uh, so dalam nak berhadapan dengan masalah ini uh, kita kena ruang dan peluang hmm. uh, tu perlu dicipta oleh golongan belia itu sendiri yeah. uh, kita jangan tunggu orang buka ruang tersebut hmm. dan yang kedua adalah um, perlu ada representasi yang lebih tinggi dari golongan belia mm. supaya perspektif dia boleh pakai dalam sektor-sektor berlainan ini, sumber manusia, um, kementerian pendidikan, pendidikan tinggi, universiti digital dan sebagainya. Mm. Um, sebab macam kata cedek pandailah, uh, masa depan adalah milik anak muda. Kita lay the foundation today mm. uh, untuk apa yang kita akan... Um, tuai di masa hmm. depan. Sa Saya tertarik sebab apa tadi YB ada katakan semua kementerian apa melibatkan belia. Kalau kita <laughs> lihat gambar di belakang YB Hanayu ini, inilah berkaitan hmm. dengan TVET. TVET yep. ini menjadi kekeliruan bukan sahaja anak hmm. muda belia tapi juga pemain industri. Yes. Kerana di mana sebenarnya kita nak berpaksi sekarang ini? Kerana kementerian semua manusia Betul. di bawah Jabatan Pembangunan Kemahiran mengatakan itu mereka punya. Tapi belia suka juga melakukan TVET. Jadi akhirnya Betul. anak muda ini nak pergi ke mana dan juga no itu hmm. yang perlu kita belajar Mungkin sudah tidak relevan Dengan apa yang diperlukan oleh industri kini ya. Ini bagaimana dari segi pemerkasaan uh, Betul, pemerkasaan TVET Semalam saya baru balik daripada IKBN ha? Kemasik oh, okay. uh, Untuk lihat uh, apa modul yang kita guna pakai hmm. Di IKBN Kita kena turunlah untuk tengok sendiri Sebab dalam mesyuarat Dibentangkan Kadang-kadang kita ada ...perkara yang kita minta tambah baik. Hmm. Uh, contohnya macam modul-modul dan silibus yang pakai ...mungkin setengahnya itu agak tepu. Hmm. Dalam pasaran, orang, orang dah tak nak. Yeah. Uh, dan boleh jadi juga um, sedikit ketinggalan. Uh, industri hmm. yang hampir mati hmm. pun ada. Kemahiran-kemahiran uh, yang sudah diisi. Hmm. Uh, dia dia kemasik semalam, saya tengok... Uh, ...apa, apa uh, modul atau silibus yang dia uh, gunakan antara ini yang paling menarik bagi saya multimedia mm. dan hanya ada dua saja IKBN. IKBN adalah di bawah KBS ya yeah. Institut eh, Kemahiran Belia Negara ada dua saja mm. satu di ah uh, kemasik satu lagi uh, di penawar johor uh, multimedia mm. full flash. you boleh you boleh belajar filmmaking production post production pre production semua di situ yeah. dan saya terkejut saya tengok ini setaraf dengan um, ini setaraf dengan... ...kolej-kolej yang lebih mahal. Betul. Sedangkan KBN percuma. Betul. Dan dapat allowance lagi. Hmm. Uh, kemudian ada juga hairdressing. Lebih daripada... Uh, ...hanya skill gunting rambut... ...tapi seluruh... Uh, ...treatment hmm. rambut dan sebagainya. Meaning... ...dia had, sampai ke tahap... ...mereka boleh hantar... Um, ...dua, tiga orang... Um, ...peserta... ...ke... Uh, ...hairdressing, world skills. Yeah. Yes. Ke world skills hmm. di Singapura... ...dan seterusnya... ...targetnya Perancis. Hmm. Daripada KBN. Betul. Di Kemasik Terengganu. Betul. Hmm. Uh, ...dan banyak lagi perhotelan, hospitality dan sebagainya. Mm. Okey, dalam soal uh, sebenarnya siapa yang nak handle TVET ini... <laughs> okay. ...kita bercakap soal pembangunan skill dalam kalangan belia. Yeah. Uh, yang tu memang kita kalau tak buat, awkward jugalah kan, janggal. Tapi kita jelas bahawa kita pun tak nak kecelaruan ini berterusan... Mm. Uh, KBS sudah pun uh, Kita sudah pun Bawa keluar kenyataan Beberapa hari yang lepas Waktu yang ni juga sebenarnya hmm. Waktu uh, uh, Skill for Life ni Program Skill for Life ni Kita bersedia untuk Ikut Arah panduan yang dikeluarkan oleh um, Dalam pendapat kami Kementerian Sumber Manusia hmm. uh, Kita jadi supportive, uh, Supporting uh, Yes Supporting uh, Ministry hmm. uh, Tapi tak ialah ambil perjabatan dan sebagainya kita ada structure ni ada kita teruskan dah hala tuju ikut sebagai satu pasukan jangan KSM bawa hala tuju lain hmm. KBS bawa hala tuju lain KPT hmm. KPM bawa hala tuju lain duduk bersama dan ini sudah pun kita mulakan dan kementerian sumber manusia baru-baru uh, ini sudah pun buat mesyuarat uh, penyelarasan dengan hmm. kementerian-kementerian lain kementerian pendidikan ada hmm. KPT ada KBS ada dan sebagainya dan memang kita mm -hmm. um, boleh nampak usaha untuk memastikan ada uh, hal tuju yang lebih jelas dalam soal TVET. kerana mm -hmm. penting ini melibatkan golongan belia yang kebanyakannya terlibat yeah. dengan ekonomi uh, tivet. Sebenarnya. Uh... Belia merupakan pelapis generasi pelapis kepada uh, kepimpinan sekarang mm. kepada masyarakat sekarang. Mm. Namun belia sekarang ini tercabar mm. uh, dan merupakan antara generasi yang paling tercabar. Kalau yes. kita lihat sejarah uh, mereka mempunyai cabaran yang pelbagai dari segi kos, dari segi mm. lambakan maklumat, yep. uh, dari segi di mana ingin mencari hala tuju dan sebagainya uh, untuk menyelesaikan isu ekonomi belia saya rasa adalah uh, Uh, suatu yang agak penting dan hmm. kita baru dengar Jerome Powell sudah umumkan bahawa akan ada kenaikan yeah. uh, kadar faedah untuk sekian kalinya dia mereka yeah. syarikat hmm. ini akan menyebabkan lambakan uh, kesan di semua sudut ekonomi. Uh, apakah perancangan pihak kementerian untuk membantu <coughs> menyelesaikan isu-isu legasi berkaitan dengan ekonomi belia ni? Um pertama uh... Ini perkara yang kita dah jangka. 2023 akan jadi cabaran yang agak besar dari segi ekonomi. Sebab tu secara keseluruhan kerajaan pun kita cuba untuk um, hemat eh berhemat. Bukan bukan soal berjimat tapi berhemat dalam mm. perbelanjaan untuk pastikan kita boleh jimat uh, angka kecil dan angka besar. Mm. Contoh ambil uh, projek um, ICRL mm. yang baru-baru ini diumumkan 11 bilion. Penjimatan kita berjaya mm. turunkan eh daripada 80 lebih ke 70 lebih. Mm. Mm. itu di peringkat yeah. besar lah secara makro dan sebagainya mm. di peringkat KBS soalnya adalah memperkasakan pemahaman golongan belia mm. dia tak boleh kita hanya semata-mata bergantung pada dasar kerajaan mm. sebab kalau nak gantung dasar kerajaan KBS tak banyak dasar kita boleh buat Uh, dalam soal ekonomi. Mm -hmm. Kita cuma boleh memperkasakan golongan beli tersebut berhadapan dengan cabaran uh, ekonomi yang akan dihadapi literasi tentang kewangan dan juga mm. uh, pengurusan uh, diri. Belia Mufis tu dia bukan hanya semata-mata kita tengok kepada insolvensi dan cuba jadi you know uh, pemdesak kepada mm -hmm. penyelesaian eh tapi juga kita harus datang dengan pendidikan dan juga kesedaran. Saya terfikir dalam sekolah, kita belajar banyak subjek-subjek hmm. yang berkait dengan um, ekonomi dan juga kemahiran diri dan sebagainya. Hmm. Tapi kadang-kadang ia dilihat sebagai hanya subjek hmm. bersekolahan. Hmm. Um, so, so, kena ada sedikit effort yang lebih untuk meningkatkan kesedaran tersebut. Uh, dan golongan belia sekarang kalau kita tengok kebanyakannya... Um, kita ambil ambil statistik 2019 misalan uh, bukan statistik oleh Dozem lah ni kajian oleh uh, UKM lebih 72% golongan belia tidak berminat untuk sambung pengajian kalau hmm. kita lain dia tak nak masuk universiti sebab so, universiti uh, bila kita sambung diploma, degree, sijil malah sijil dan sebagainya bukan universiti sajalah ke hmm. IPTA dan IPTS itu salah satu window itu salah satu tingkap dalam meningkatkan pendapatan bagi golongan yang bekerja kalau kita bergantung pada hanya mungkin SPM hmm. dan sijil-sijil sekolah yang lain pendapatan tu peningkatannya kurang. Jadi sebab tu dah jadi keperluan hmm. supaya kita dapat lahirkan generasi yang pendapatannya lebih baik hmm. tidak hanya bergantung pada gaji minimum. Tapi 72% tidak berminat dan ada Hampir 80% memang 80% golongan belia yang tidak berpeluang untuk sambung um, pengajian di peringkat tertinggi. Hmm. Um, Okey, yang 20% lebih yang dah masuk universiti, graduan universiti yang masih menganggur dan sebagainya itu pun satu hal, yang bekerja tidak sesuai dengan um, dengan Bid. bedang, bidang secara hal. Um, pendapatan entry pendapatan awal dia pun tidak mencukupi. Satu hal kita tahu ada sebelum ni pernah kita pernah baca hmm. uh, orang pernah sebut dah pernah dilaporkan bagaimana gaji eh tidak berubah sejak hmm. 10 tahun. Hmm. Gaji yang bapa dia ke abang dia ke, terima. <tik> lebih kurang dengan dia je. Walaupun waktu dah berubah. <tik> uh. Uh, peningkatan inflasi, turun naik dan sebagainya, kos hidup naik yeah. berlipat ganda tapi gaji terlalu stagnant. Tapi yang berkait dengan lebih yang tak mahu sambung pengajian, hmm. tidak bekerja dalam bidang-bidang ini, kebanyakan akan memilih untuk sekarang ni um, ekonomi gig. Hmm. Gig, ekonomi. First choice. Hmm. Um, dan bukan hanya uh, P-healing dan E-healing, uh, pemahaman makanan ataupun pemandu. Um, tapi juga dalam uh, social media, influencer, lah, YouTube content creators, um, digital marketing. Hmm. Uh, dan sebagainya yeah. yang mana tidak ada jaminan masa depan dari segi security, social security dia tak ada EPF, tak ada SOPSO dia tak ada simpanan terjamin simpanan yang terjamin dia perlu ada effort sendiri satu perkara baik tentang gig ekonomi adalah fleksibiliti masa dan itu juga pendapatan mereka agak Bagus lebih banding dengan makan gaji konvensional macam biasa. Hmm. Pada awalnya, pada peringkat awal, hmm. tapi yeah. dia selalu susah. Dia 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 bukan um, ruang yang boleh expand, expand, expand. For example. Uh, ini cabaran yang pernah diterima oleh P.H.Ling sebelum ni. Mm -hmm. kalau kita ingat Grab drivers, Uber drivers dan sebagainya dulu, itulah cabaran yang akhirnya yeah. dihadapi oleh mereka, yeah. hmm. makin lama makin ramai, makin lama makin ramai yeah. they compete play, with each other play, play slip pun tak ada, nak buat loan yeah, tak, tak, tak boleh akhirnya ah, jadi macam kita hari tu sambung bayar, rumah sambung bayar masalah rumah sekarang ni. Bayar. Ha, sebab ialah banyak risiko so, yang dihadapi hmm. so, cuba kita tanya balik, di mana KBS dalam hmm. pandangan ini So the best that we can do will still be um engage dengan kementerian-kementerian berbeza mm -hmm. untuk highlight mm. apa ha cabaran tambahan yang dihadapi oleh golongan belia dan yang paling penting juga memberi kesedaran yang lebih tinggi kepada mm. golongan belia bahawa ini adalah masa depan yang sedang dihadapi oleh anda mm. dan kita semua. Mm. Saya mulialah lebih kurang mm. kan? umur belia. Mm. YB kalau kita bercakap mengenai pembangunan sukan daripada belia beli, kita pindah sukan. Beli. Beli. Oh, okay. kalau hari itu kita berikan tumpuan kepada e-sport. Ha hmm. kalau kita lihat e-sport kita pun not bad. Ha uh, world, world hari itu pun oh, walaupun tu tak kalah okey. Ha tapi okey boleh sampai okey takkan. Ha Okay, Kita secara masuk. Uh, yeah. masuk. Yeah. Tapi sekarang ini apa di antara tumpuan sukan baru yang mungkin kita tak tahu lagi yang ingin uh, dikomersialkan oleh pihak KBS. Mana tahu footgolf ke? Hmm footgolf oh dah 3 hari Flag orang highlight kat saya. Oh, dah tiga hari? Dah saya tiga. highlight sekali. Tiga hari berturut-turut. Sebab food saya tak main food food golf. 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 Foot golf. Okay. Food golf. Eh. Okay. Nak main golf mahal. Ya, ya, ya. golf pakai bola uh, sepak okay. je. Okay. Alright. Um, okay, sukan-sukan baru. Um, saya kira kalau perasan dalam tempoh sebulan dua ni, uh, yang pertama, uh, yang ini saya tak ingat, saya rasa belum diumumkan tapi mungkin akan diumumkan oleh menteri secara rasmi ataupun kementerian akan umumkan tapi jadual satu itu akan ada, kan ada penambahan yang sangat banyak dengan sukan-sukan baru. Sekarang kita ada 50, hmm. hampir na kurang 60 kan. Sekarang hmm. kita ada uh -huh. kurang 60 jenis sukan dalam jadual satu akan ditambah. Sangat banyak. Wow. Uh, jadi kita iktiraf melalui akta manusia sukan itu akan ada pengiktirafan sukan-sukan baru. Tower running. Hmm. Yes, tower uh, running. running. I'm yeah, I'm not sure betul. about, sorry I'm not sure about uh, foot golf. <laughs> saya, saya tak sempat <laughs> nak tengok semua. Tak apa, nanti saya tahu. Tower running kita ada atlet nombor satu dunia. Ya, tower running nombor satu dunia. Watching, uh. Uh. Uh, tapi sukan-sukan baru ni dia uh, Uh, dia dia kan ada cabaran iaitu dari segi um, uh, ber size community mm. dari segi pelibatan masyarakat umum daripada uh, uh, kesedaran awam juga sama ada mereka sedar tak. Dia, saya saya ke baru-baru saya ke Paroi mm. few weeks ago saya ke Paroi untuk tengok fin swimming. Yeah, fin swimming. Fin swimming. Yes. Ya yeah? betul. Dia pakai Pake pakai ribu. fin. Menarik ha. uh, itu. Uh, ya yeah. uh, dan um, saya fin swimming ni hmm. dibawa atlet daripada Singapura untuk hmm. bagi exposure hmm. exhibition uh, dia buat exhibition dengan atlet daripada Singapura untuk tunjuk potensi sukan fin swimming dan sebagainya yeah. so memang uh, terus saya rancak uh, sebagai timbalan hmm. uh, menteri dan masa saya banyak mewakili menteri uh, dan saya diberi tumpuan kepada sukan-sukan komuniti -sukan hmm. dekat Kaumbi hmm. uh, dan perjumpaan uh, dengan persatuan-persatuan sukan yang baru meningkat. Hmm. Uh, dan memang saya dapat exposure yang sangat banyak. Saya kata saya tak sangka sukan ini wujud. Kadang-kadang. Yeah. <laughs> kita juga juara dunia untuk memanah berkuda. Ah, uh, okeylah. Memanah, memanah, berkuda, memanah ya. berkuda. So it's already okay. very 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 common imagine. now. Yeah. Uh, sebab dia bermula dengan banyak dengan community sebelum Betul. dia. Uh, so tapi uh, okey untuk sukan-sukan kalau nak jawab soalan sukan-sukan uh, baru yang nak diberi highlight ni. Mm. Uh, Bukan soal kita nak highlight. Saya rasa kalau yeah. kita highlight satu, dua sukan tak adil. Ya, yeah, betul. Teruk <laughs> kalau kita kena bash dengan kadang-kadang. Oh apa ni, bagi tumpuan dekat bola sepak je. Dekasih. Sekejap, sekejap. Orang tanya, eh um, boleh pergi tengok. You, you remember? Yeah. Uh, waktu tu AFF. Uh, uh, dan uh, same time kita juga ada Petronas open. Ya. Yeah. Uh, sebelah sebelah. Sebelah sebelah. Bukan dah start tadi. Dah pergi ke Jali tu tak pergi ke Azhar tak semua saya tak ada macam ni <laughs> kita nak kita nak handle eh. Um, public pressure ni. Um, but we try our best. Nah, hoki eh kita cuba bagi uh, sokongan kepada pasukan hoki dan sebagainya. Uh, so we learn that it's not about highlighting or focusing hmm. on one spot or two spots. It's about uh, bagaimana kita sebagai governance mm. um, kementerian kita tugas kita adalah dapat make sure ada tata kelola yang baik pantau dengan sebaik mungkin uh, soal pengurusan-pengurusan mm. mm -hmm. uh, boleh jadi jangan pandai pandai juga let let diam um, let the sports people handle the sports <laughs> business uh, mm -hmm. uh, tapi kita kena make sure that uh, kita dengar mm. uh, mereka ni jangan uh, sukan kita tak pernah dengar kita pun nantilah ya, nantilah nah. kan dia tak ada potensi I've been, ni okay i been, been i think i've been trying to entertain the tin semua eh uh, persatuan-persatuan sukan uh, sampai ada juga tanya eh uh, menteri dia datanglah kan hmm. satu sukan je belia mana pula kan <laughs> <laughs> okay oh. but it's it's very it's very interesting it's very interesting so kita we learn that it's not about highlighting jangan hanya fokus tapi cuba main peranan untuk kita dengar semua that's why kita buat town hall yeah. semua datang yeah. hmm? so. town hall sessions semua datang mm. atlet datang persatuan sukan datang industri sukan baru ni yang paling yang latest was industri sukan. Uh, pun kita bagi tumpuan ah uh, persatuan belia dan sebagainya. Mm -hmm. Dia buat town hall supaya mereka boleh ada platform yang terbuka dan open dia boleh nak kritik, mm -hmm. dia boleh bagi cadangan, dia boleh tanya soalan dan sebagainya. Mm -hmm. Itu antara approach yang kita ambil untuk Uh, kita dengar dan of course follow up lah ada follow up cuma akan ambil masa lah untuk follow up tu. selepas pembentangan bajet nanti 24 hari bulan Februari sudah pasti kita akan uh, melihat secara lebih yes. jelas lagi apakah peruntukan-peruntukan hmm. untuk setiap kementerian uh, adakah uh, yang berhormat Timbalan Menteri mempunyai wish list hmm. untuk uh, bajet 2023 yang bakal hmm. dibentangkan pada 24 Februari nanti uh dia tak akan ada banyak perubahan mm. dari segi uh, peruntukan tersebut sebab kita hanya meneruskan daripada bajet yang telah pun uh, di peringkat awal dibentangkan mm. uh, sebelum pilihan raya. Uh, jadi akan ada mungkin akan ada penambahan sikit sebanyak sekitar Arab. Uh, pertama untuk kita boleh ada sedikit ruang uh, dalam uh, penyediaan kita mm. berhadapan dengan kejohanan besar, mm -hmm. Olimpik, Sea Games dan Asia Games. Mm. Uh, kemudian juga um, untuk kita beri sedikit lagi um, ruang, bila sebut ruang ni lah allocation a bit, untuk pemulihan fasiliti-fasiliti sukan yang boleh dimanfaatkan oleh rakyat kita so. nak bina yang baru-baru yang besar-besar ni, hmm. hold on relax dulu, yeah. sebab banyak contoh saya bagi, so saya di Melaka kan hmm. uh, contoh baru ni saya balik ke Melaka untuk uh, duduk dengan Jabat Daerah dan Jabatan Sukan Negeri untuk identify fasiliti sukan yang kita dapati dalam 40 lebih fasiliti sukan yang sudah di, pernah dibina dan hmm. penyenggaraannya agak memerlukan perhatian yang hmm. tambahan. Hmm. Ha, so itu saya percaya ini juga yang berlaku di tempat lain. Um, kalau kita tengok fasiliti-fasiliti dalam social media pun ramai yang akan highlight tentang ni. Hmm. Boleh tak lawat ni, boleh tak lawat ni, boleh tak lawat. Jadi kita cuba rujuk dengan Jabatan-jabatan Sukan Negeri, kita minta maklumatlah kalau kita nak tunggu lawatan hmm. kita ada berapa ratus, berapa ribu fasiliti sukan dalam negara kita yeah. tak sempat nak lawat baru kita nak ambil tindakan susah jadi kita perkasakan minta JBSN Jabatan beli uh, Belia dan Sukan Negeri untuk identify projek-projek uh, sakit dan sebagainya untuk hmm. kita cari jalan bagaimana kita nak pulihkan supaya boleh dimanfaatkan sometimes uh -huh. ini reality ha. um, paling banyak gelanggang futsal saya ah. nah, ingat 2000 saya uh, ingat ini dibina dulu memang banyak eh, gelanggang yeah. futsal yeah. dibina betul ya, trend. Trend. Tengah trend, trend. Ha. Uh, jadi yang tu pun banyak yang Ter, terbengkalai pun ada... Yeah. yang tinggal tinggalkan sebab... gerangan futsal ni... Hmm. kos dia waktu itu sangat... Uh, bukan sangat rendah... tapi kosnya... waktu itu adalah... kos yang sangat dibenarkan lah... sebab dia tak makan belanja... yang terlalu banyak... Hmm. Uh, jadi banyak tempat... yang boleh bina... tapi akhirnya... tak ada hmm. yang jaga... Hmm. Ini yang problem paling besar. Ya betul. Adik. Itulah agenda memperkasa belia dan juga sukan suka ni merupakan agenda utamalah kita katakan. Hmm. Macam tadi kita kata separuh daripada populasi Malaysia ni belia. Jadi sebenarnya separuh masa SPM ni memang untuk YB sepatutnya hmm. YB. <laughs> <tapi, apa, Tapi itu, itu sahaja okay. maksudnya. Tapi disana. oh saya sebut pasal sukan saya, saya tak sebut belia dan pembangunan belia, program-program yeah. pelaksanaan program untuk uh, pendidikan literasi ekonomi, hmm. literasi financial dan program literasi politik juga. Hmm. Nah, ya yeah. sebab kita dah di 18. Oh. Sangat betul. penting sangat Yang Berhormat. Penting. Terima kasih kepada studio Bersama kami Yang oh. Berhormat Menteri Belia dan Sukan dalam membincangkan secara terbuka. Tak cukup masa. <laughs> ah, tak cukup masa memang, memang tak cukup masa cukup. sebab Kementerian pun uh, sangat besar. Luas. Sukan Banyak dan uh, belia oh. dua agenda utama untuk negara kita membangun dan bergerak ke hadapan. Ah mm. uh, kita nantikan uh, perbincangan yang menyusul selepas ini. setelah mungkin pembentangan bajet 2023 yang seterusnya dan yeah. juga agenda-agenda uh, agenda yang akan kita kemas kini, kan. dengan itu kita sekali lagi ucapkan terima kasih yang berhormat. Terima kasih. Berhormat terima kasih. Terima kasih. kita di studio. So, terima kita akan ke Johor. Hmm. Uh,